Najah dekat Center Forever ni, grab Love Your Parent Packs promotion. So yang bestnya lagi dalam promotion apa promotion untuk parents pack, lepas tu dapat lagi free gift yang fitness tracker tu. Ha, okey. So apa dia? Main tengok ni. Dapat 2 aloe vera gel 1 liter, Arctic Sea 1, ubat gigi 2, ubat gigi favorite ni, Formestin, buah delima, buah sugar kan, ada 7 buah antioksidan dalam ni. So ada Forever Light Soya, sangat hayus, sangat hayus. Dia lupa ni multiple purpose macam Najah. Bukan tak suka makeup tapi nak balik dah. Kita suka cepat-cepat kan. So Najah suka sembuh dekat satu badan lah, tapi biasa lepas mandi Najah akan sembuh kat muka. Okay. Paling pantas lah tu. Okay, lepas tu yang best ni Forever Light Soya ni. Memang orang kata protein soya yang sangat-sangat berkualiti tinggi. Kalau anda tengok dekat pasaran, kandungan protein dia yang paling tinggi, insyaAllah lah, biasanya dekat Forever Living product dia ada dalam 100 gram tu, protein dia 52 gram tau, dalam 100 gram, 52 gram khas protein. So, yang kaki protein, yang suka protein yang apa non-GMO, memang highly recommend ambil yang ni. So, harga jual dia RM132. Jadi member lah, jadi member dapat 15% discount. Nak lagi duahsyattt, jadi VIP 35% discount. Nak lagi dahsyat lagi, jadi manager 48% discount. Okay? So jangan risau, Forever ni dia santai-santai je, tak perlu ada yuran tahunan, tak perlu nak maintain point, tak perlu beli pukal untuk dapatkan discount dia. So boleh dapatkan dekat center seluruh Malaysia, kalau busy boleh buat online, so dia hantar dekat kita. So protein soya ni yang macam ibu-ibu nak bersalin tu, nak buat milk booster pun boleh. Business builder pula, badan-badan yang buat body builder tu pun boleh ambil protein ni. Okay, so kita ada third certificate yang sangat best, ada kusha certificate, halal ifangka, KKM semua adalah. Okay, so jangan lupa dapatkan cepat-cepat lagi 7 hari. Bye, assalamualaikum.